Hai guys, hari ini kita nak membincangkan mengenai adverbs. Adverbs ini adalah digunakan untuk menerangkan verb ataupun kata kerja. Di video yang sebelum ini saya sudah explain mengenai adjective. Adjective digunakan untuk menerangkan noun ataupun kata nama. Untuk adverb ini kita boleh bahagikan kepada 6 kategori, iaitu manner, time, frequency, place, degree, certainty. Manner adalah cara, time adalah masa, frequency kekerapan, place tempat, degree kadar ataupun darjah, certainty adalah kepastian ataupun pasti, pasti berlaku. Okey. Bila kita nak menambah adverbs dalam sentence, kita biasa akan tambah ly, ally dan ily di kata dasar yang kita pilih itu. Contoh untuk ly, slow kita akan tambah ly jadi slowly. Careful kita tambah ly dia jadi carefully. Graceful dia jadi gracefully. Untuk ally pula, logic, automatic dan basic akan jadi basically, automatically dan basically. Okey, kalau anda tengok di sini di huruf di belakang adalah huruf C, logic, automatic, basic. Jadi bila huruf dia adalah berakhir dengan C, kebiasaannya kita akan bila kita jadikan dia adverb, kita akan tambah dia ally, bukannya ly sahaja. Untuk yang ily pula, happy jadi happily, ready jadi readily, heavy jadi heavily. Okey, dan anda di sini boleh tengok di huruf Y happy, ready dengan heavy mempunyai huruf Y di hujungnya. Jadi bila kita nak tukar jadi adverb, kita akan tukar Y jadi ily. Alright, ingat kita akan tambah untuk adverb ketiga-tiga ini, tetapi ada sesetengah kata kerja yang kita tak boleh nak tambah ly. Nanti sekejap lagi saya akan bagi contoh. Okey. Jom kita tengok untuk adverbs of manner. Untuk memahami adverbs of manner ni, first kita kena terangkan ataupun pilih kata kerja Kata kerja di sini saya ada run, berlari, sing, menyanyi, drive, memandu, walk, berjalan. Okey, jadi kita nak explain kat sini kata kerja ni, bagaimana kata kerja itu dilakukan. Contoh run, sama ada dia fast ataupun slow, laju ataupun perlahan. Sing sama ada dia gembira ataupun sedih. Drive sama ada dia drive carefully dengan berjaga-jaga ataupun reckless dengan berbahaya. Untuk walk sama ada dia graceful dengan lemah lembut ataupun awkward dengan rasa kekok. Okey. Untuk bila kita tukar manner, kita dah tahu verb dengan manner. Jadi bila kita tambah adverb dia, kita akan tulis fast jadi fast. Di sini kita tidak akan tambah ly, ally ataupun ily. Ini adalah contoh di mana kita tidak akan menambah apa-apa di belakang Kita tidak akan ubah dia punya kata dasar dia, root word dia. Untuk slow, kita akan jadi slowly. Yang untuk happy dengan sad, happily, sadly. Careful, reckless, jadi carefully dengan recklessly. Dan untuk graceful dengan awkward, dia just jadi gracefully dan awkwardly. Dan anda boleh tengok di sini saya tidak ada tulis yang ily ataupun ally sebab di huruf yang terakhir itu dia tidak berakhir dengan huruf C ataupun Y. Jadi semuanya dia jadi ly. Okey. Alright. Jom kita tengok contoh untuk adverbs of time. Time ini digunakan untuk kita terangkan sesuatu perkara itu berlaku bila, sesuatu kata kerja itu berlaku bila. Sama ada kata kerja berlaku sekarang, now, just now, at this moment, semua bermaksud sekarang. Today, hari ini, already, sudah,
yet, belum lagi, belum. Before, sebelum. Tomorrow, esok. Tonight, malam ini. Okay. Untuk adverbs of frequency pula, kita ada contoh seperti frekuensi kita gunakan, kita nak terangkan betapa kerap sesuatu kata kerja itu berlaku. Jadi kalau kita nak kata dia jarang berlaku, kita boleh gunakan seldom, rarely ataupun hardly, hampir sama maksud dia. Kadang-kadang kita boleh guna sometimes. Kalau selalu, kita boleh gunakan often, frequently, regularly dan always. Ingat, untuk often, kita tidak akan sebut dia sebagai often. Huruf T dia akan jadi silent, jadi kita akan panggil dia often. Okay? Jom kita tengok contoh untuk adverbs of place. Okay, adverbs of place kita terangkan di mana kata kerja itu berlaku. Okay, kata kerja boleh berlaku di sini, here, di sana, there, within, di dalam, everywhere, di mana-mana, inside, di dalam, outside, di luar, school, sekolah, somewhere, di sesuatu tempat, house, di rumah. Okay. Untuk contoh untuk adverbs of degree, yang ni kita akan gunakan bila kita nak tentukan darjah sesuatu. Okay. Contohnya macam better or worse, lebih baik ataupun lebih teruk, almost, hampir, quite pun hampir, rather kita gunakan untuk comparison. Contohnya saya pilih seseorang, saya akan gunakan rather. To juga bermaksud juga, fully bermaksud sepenuhnya. Okay. Alright. Dan yang terakhir sekali adalah adverbs of certainty. Adverbs of certainty tak banyak, kita cuma ada 2 sahaja. Definitely dengan certainly. Ini kita gunakan bila kita pasti kata kerja itu berlaku, kita akan kata definitely ataupun certainly. Alright. Sebelum ini kita sudah cover subject plus verb plus object, dia akan jadi sentence. Okay? Kita sudah cover untuk subjek ini atau objek dia boleh jadi pronoun, okay, kata ganti nama diri, macam she jadi her ataupun hers, semua kita sudah belajar ya. And then verb untuk kata kerja. So bila kita nak tambahkan adverb, okay, dalam sentence, dia boleh sama ada kita letak di awal sentence atau ayat ataupun selepas di tengah-tengah antara subjek dan verb, dan boleh juga kita letak di tengah-tengah antara verb dengan objek, dan boleh letak di hujung ayat juga. Contohnya nombor 1, sometimes she goes to school early. Kadang-kadang dia pergi ke sekolah awal. Di contoh ini saya letak adverb ini di permulaan ayat. Okay. Nombor 2, he carefully picked up the rubbish. Dia dengan what do you call that, mengambil rubbish ataupun dikutip sampah itu dengan berhati-hati. Okay. Nombor 3, Siti walks slowly at the park. Siti berjalan perlahan-lahan di taman tersebut, di taman ataupun park ya. Nombor 4, John left the room angrily. John tinggalkan bilik itu dengan marah. Okey, di sini anda boleh tengok saya letak macam nombor 1 di awal ayat. Nombor 2 saya letak di antara subjek dan verb. Okey. Picked, ambil ya, ambil adalah verb. So adverb carefully adalah adverb. Jadi saya letak di depan, picked di depan verb. So itu adalah contoh yang kedua. Nombor yang ketiga, walks adalah walks adalah verb, kata kerja.
Okey, saya nak terangkan, saya nak letak adverb dia di belakang verb. Jadi saya letak Siti walk slowly. Slowly adalah adverb. Untuk nombor 4 pula, John left the room angrily. Okey, yang ni saya tunjukkan yang room tu adalah objek. Adverb angrily adalah yang saya letak di hujung. Jadi adverb ni bergantung ya. Sometimes dia boleh letak di depan. Ada certain adverb kita tak boleh letak di depan. Dia akan sentence tu dia akan sound very macam tak betul. Sentence tu jadi tak betul. Jadi kita kena tahu sentence yang macam mana, adverb yang mana kita boleh letak di lokasi mana ya. Okey. Untuk adverb ni, okey, sometimes kita akan compare, kita akan gunakan untuk comparison. Okey, comparison contohnya saya ada di sini, kita akan gunakan ER, okey, dan EST. Okey, kita nak compare adverb itu, kata kerja yang kita penggambaran kata kerja tu kita akan compare dengan orang lain. Jadi kita akan ada ER dengan EST. Contohnya fast. Kalau seorang sahaja, contohnya Abu, okey, kita kata he is a fast runner. Okey, itu kalau he is a fast runner, itu bermaksud fast itu adalah adjektif. Sebab kita merujuk kepada runner adalah kata nama. Okey, kalau saya kata he is running fast. Okey, he is running fast. Maksudnya saya merujuk running is a kata kerja. Saya nak katakan kata kerja itu laju ya. Jadi he is running fast, then fast is an adverb. Jadi bila saya hanya merujuk kepada seorang sahaja, saya akan kata tak ada tambah apa-apa lagi di belakang. Okey, he is running fast. Tetapi contoh saya nak compare Abu dengan John. Contoh, jadi saya nak kata Abu berlari lebih laju daripada John. Jadi Abu runs faster than John. Jadi bila saya nak compare adverb itu, kata kerja tu yang berlari, saya nak compare siapa yang lebih laju. Jadi kita akan tambah ER di belakang. Dan contoh, saya nak compare 3 atau lebih orang, saya akan gunakan fastest. Ada EST. Maksudnya itulah orang yang paling pantas sekali. Contohnya, Abu is the fastest compared to John and Siti, contoh. Ataupun Abu is the fastest, Abu runs the fastest compared to his classmates. Okay, compare dengan kawan-kawan sekelas dia. Okay, itu adalah macam mana kita nak akan gunakan comparison ya untuk adverb. Dan kita juga boleh compare adverb ni dengan menggunakan ly, more dengan most. Okey, certain ayat kita akan ada ly di hujung ayat tersebut. Contohnya careful ataupun skillful. Kita akan kena tambah ly. Macam yang fast ini, kita tak boleh tak sesuai, tak boleh cakap fastly. Kita tak ada ly di belakang. Jadi sebab tu kita ada cara penambahan dia er dengan est. Tetapi macam careful ni kita akan tambah ly. Okey, dan juga skillful kita akan tambah ly. Jadi bila kita nak compare mungkin contohnya dia yang kutip sampah tadi. Okey, he carefully picks up the rubbish, kan. Jadi contohnya more carefully, kita nak compare Abu dengan John. John more carefully picks up the rubbish, contoh. Okey, ataupun most carefully, sama juga macam tadi. John most carefully is the most carefully picks up the rubbish in the class or something like that. So kita nak menunjukkan comparison of adverb, atau untuk kata kerja tu kita nak compare. Skillfully pun sama juga, more skillfully ataupun most skillfully. Alright. Untuk sometimes certain sentence, okay, kita akan ada beberapa adverb. Okay, mungkin kita ada manners, place, time in the same sentence, ataupun manners, place ataupun frequency in the same sentence. So kalau kita ada banyak sangat adverb
di satu sentence, kita akan follow manners dulu, lepas tu diikuti oleh place, lepas tu diikuti oleh time. Okey, untuk memahami sequence ini, okey, mari kita tengok contoh. Untuk manners, okey, saya nak merujuk kepada bagaimana kata kerja itu berlaku, ya, cara dia. Okey, untuk itu saya perlu tentukan kata kerja dulu. Contohnya, saya tentukan kata kerja adalah jump. Jump adalah lompat, ya. Saya nak katakan lompat, manner dia, cara dia adalah dengan cepat. Dengan cepat. Okey. Place dia, contohnya jump, melompat dalam swimming pool. Bila berlaku, saya kata just now. Okey, baru sahaja berlaku. Okey, jadi saya akan cuba membuat ayat menggunakan keempat-empat perkataan ini, keempat-empat adverbs ini. Jadi saya kata, she jumped quickly into the swimming pool just now. Dia lompat dengan cepat ke dalam swimming pool baru tadi, sebentar tadi. Okey, itu jadi bila kita tulis ayat tu, kita ikut manners dulu, lepas tu place, lepas tu baru time. Okey, satu lagi contoh adalah untuk manners, mungkin kita kata study. Okey, study, belajar. Cara kita nak kata untuk study tu, kita kata hard, belajar bersungguh-sungguh, ya. And then tempat kita kata library, perpustakaan. Time bila setiap hari, contoh. Jadi bila kita buat ayat, kita kata she studies ataupun she studied hard by going to the library every day. Alright, so ini adalah contoh-contoh untuk adverbs. Okay, saya harap penjelasan saya ini jelas untuk anda. Jika anda faham video saya, jangan lupa subscribe, share dan komen video saya supaya lebih ramai yang akan dapat manfaat.